Kementerian Alam Sekitar dan Air KASA telah memohon peruntukan berjumlah RM155 juta ringgit bagi melaksanakan rancangan tebatan banjir Sungai Jelai bagi mengatasi masalah banjir di sekitar kawasan Johor. Ketua Setiausaha KASA, Datuk Seri Insinyur Dr. Zaini Ujang berkata peruntukan itu adalah menerusi Rolling Plan ketiga Rancangan Malaysia ke-12 RMK-12 yang menjadi antara tindakan jangka panjang bagi mengatasi masalah yang kerap berlaku di kawasan itu. Beliau berkata selepas melawat lokasi banjir di Kampung Kabung Inas Johor pada 20 Mei. Hujan yang lepas pada tarikh tersebut berlaku hujan selepas 66 mm dalam tempoh 4 jam. Ya, dan ini adalah satu kelebatan yang bagi sesetengah tempat berbanding dengan di pantai timur sangat sedikitlah. Ya, tetapi bagi kawasan ini menyebabkan banjir.